Baya Dalam yang terkenal dengan penempatan masyarakat Jawa telah dibuka pada pertengahan ke-19. Walaupun penempatan masyarakat Jawa di Melaka telah wujud seawal era Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15, namun penempatan orang-orang Jawa di negeri Melaka tidaklah begitu ramai dan hanya terdapat di kawasan Sungai Rambai, Paya Dalam, Tambak Paya dan Kampung Tihil. Antara keempat-empat kawasan penempatan Jawa yang terawal, Kampung Paya Dalam dianggap sebagai kawasan penempatan Jawa paling ramai di negeri Melaka jika dibandingkan dari sudut demografi. Dipercayai bahawa tahun pembukaan kampung ini berlaku sekitar tahun 1880. Penempatan pertama keturunan Jawa di Paya Dalam bermula di Kampung Bukit Kecil. Kemudian wujud pula Kampung Parit Lapis yang akhirnya ditinggalkan kerana kedudukan tanah yang rendah dan kerap dilanda banjir menyebabkan penduduknya berpindah ke kawasan yang lebih tinggi yang kini dikenali sebagai Kampung Bukit Gadung. Sehingga kini, masyarakat Jawa di Paya Dalam adalah sekitar 10,000 orang. Terdapat 14 kampung yang wujud di bawah gugusan Kampung Paya Dalam, iaitu Kampung Tengah, Kampung Bukit Durian, Kampung Bukit Nibung, Kampung Bukit Gadung, Kampung Bukit Kecil, Kampung Bukit Tasik, Kampung Bukit Sali, Kampung Solok Fajar, Kampung Batu Putih, Kampung Tanjung Mak Midah, Kampung Paya Redan, Kampung Seri Mawar, Kampung Paya Meranti, Kampung Punggai, Kampung Surau Batu, Kampung Paya Tanjung. Di samping itu, di dalam Paya Dalam juga terdapat 3 buah taman perumahan, iaitu Taman Paya Dalam, Taman Seri Paya Dalam, Taman Bukit Nibung. Dalam melaksanakan pentadbiran kampung, terdapat 5 jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK, iaitu JKKK Paya Dalam, JKKK Paya Dalam Utara, JKKK Bukit Durian, JKKK Bukit Nibung dan JKKK Paya Redan. Manakala 7 cawangan Parti UMNO, iaitu Paya Dalam, Paya Dalam Utara, Bukit Durian, Bukit Nibung, Paya Redan, Seri Mawar, Taman Paya Dalam. Dari segi pendidikan, Paya Dalam telah melahirkan ramai cendekiawan yang berjaya. Kelahiran cendekiawan adalah bermula dari sistem pendidikan yang sempurna. Maka itu, sehingga kini di Paya Dalam telah wujud 7 buah tabika, 2 buah sekolah rendah dan 2 buah sekolah agama. Pelbagai infrastruktur asas yang sempurna telah diperolehi di sini seperti jalan raya, elektrik, air dan telefon. Di samping itu, Paya Dalam juga terdapat sebuah klinik kesihatan dan sebuah pusat internet Satu Malaysia. Dengan kemudahan ini yang memberi manfaat kepada semua warga Paya Dalam telah menjadikan Kampung Paya Dalam sebuah kampung yang kondusif dan makmur. Di Paya Dalam juga terdapat 4 buah masjid iaitu Masjid Bukit Kecil, Masjid Bukit Durian, Masjid Paya Redan dan Masjid Bukit Nibung. Semoga Kampung Paya Dalam maju dan makmur seiring dengan pembangunan negeri Melaka khususnya dan Malaysia amnya. Iki cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulur kape diundang, tonggo-tonggo dia kon rewang. Dino setu kita sinoman, dino minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosong. Kondangan, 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 nyewa kemayo, nyewa pinggan, kursi meja kanggo jagongan, kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dino setu kita sinoman, dino minggu kita kondangan, Tuking Rawo dan Kedun Marik Kampian Jadet. Ini perkara saya kentang kerja Dung Wong Bo KBB cepat pecahan kemandi. Ini tinggu ngantin selawasi Tuking Rawo Kedun yang kampung Paya Dalam. Jadi enak-enak kilah hal jago ini. Sekali-sekali sekomne mampir-mampir. Oh,
rezeki ni suruh lah. Update dan dari dalam ni. Tulang-tulang, teruk-teruk. Dari ini uang-uang Jawa. Macam-macam. Dari uang Jawa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aku ngaturaken sedaya pelepatan ni kula awal akhir nggih. Matur nuwun sami mawon sampai ketemu meneh insyaallah. Alhamdulillah.